daripada kita semula fitnah lama baik tolong rakyat Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengambil keputusan untuk tidak menerima gaji sebagai Perdana Menteri bagi menyelami nasib rakyat yang sedang kesusahan. Komitmen ini disertai oleh anggota Jemaah Menteri yang bersetuju memotong gaji sebanyak 20% sehingga kedudukan ekonomi negara kembali kukuh. Tindakan itu kata Anwar juga sebagai mencontohi teladan daripada Yang Dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang enggan menerima gaji semasa negara dilanda COVID-19. Melalui penjimatan ini kita dapat menjimatkan sekitar 2 juta ringgit setahun katanya dalam perbahasan di Dewan Rakyat pagi tadi. Menurut pengerusi Pakatan Harapan itu kerajaan juga bersetuju untuk tidak menaikkan tarif elektrik kepada semua pengguna domestik dan para pengusaha mikro kecil dan sederhana PMKS seperti restoran, bengkel kecil, kedai runcit, petani dan pekebun. Berdasarkan rangka kawasan dia industri elektrik kenaikan kos bahan api sepatutnya dilepaskan kepada semua pengguna melalui kenaikan tarif elektrik. Jemaah Menteri bagaimanapun telah membuat keputusan supaya tarif bagi semua pengguna isi rumah domestik dan perniagaan PKS tidak akan dikenakan sebarang kenaikan tarif menjelang 1 Januari 2023 tegasnya. Tindakan ini akan menyebabkan kerajaan menanggung subsidi lebih 10 bilion ringgit bagi tempoh 6 bulan pertama. Bagaimanapun beliau menegaskan hanya syarikat besar dikenakan kenaikan. Bagi beberapa bulan mendatang kerajaan perpaduan akan terus menumpukan kepada usaha mencari penyelesaian terbaik dalam mendapatkan bani permasalahan kos sara hidup serta menumpukan kepada pengagihan subsidi yang lebih tersasar ujarnya untuk itu penjawat awam grade 11 hingga grade 56 negara bakal menikmati bayaran kenaikan gaji tahunan KGT tambahan khas sebanyak RM100 Anwar berkata kerajaan perpaduan amat berterima kasih di atas kesungguhan tidak berbelah bahagi anggota awam dalam menyampaikan perkhidmatan terbaik kepada rakyat kerana itu kerajaan mengumumkan kenaikan tahunan seiring dengan bantuan khas keuangan kepada 1.3 juta penjawat awam dari grade 56 ke bawah yang akan menerima sebanyak RM700. Tidak dilupakan kira-kira 1 juta pesara kerajaan akan menerima bantuan khas sebanyak RM350. Kerajaan memang sedia berganti tetapi penjawat awam kekal setia dan dedikasi demi negara kata Anwar. Beliau juga memberi jaminan bahawa bantuan tunai rakyat yang dilaksanakan selama ini akan kekal diteruskan dalam era pentadbiran kerajaan perpaduan. Bantuan tunai rakyat BTR Fasa 1 akan dihulurkan lebih awal iaitu pada Januari 2023 berbanding Mac pada tahun ini. Bayaran Fasa 1 ini akan memanfaatkan hampir 9 juta penerima dengan peruntukan RM2 bilion ringgit melibatkan kadar RM300 bagi setiap isi rumah dan RM100 untuk penerima bujang. Belum sampai sebulan, Kerajaan Perpaduan telah memulakan langkah untuk membantu meringankan beban yang ditanggung rakyat. Tetapi apa yang dilakukan oleh pembangkang. Mereka seolah-olah tidak dapat berganjak daripada sindrom penyakit kianat yang bertujuan untuk memburukkan Anwar dan seterusnya menghakis kepercayaan rakyat kepada kerajaan yang di Pertuan Agong ini. Hari ini Anwar memfailkan saman fitnah terhadap pengurusi Perikatan Nasional Tan Sri Mahyadi Mak Yassin kerana mendakwa bahawa beliau menerima bayaran RM15 juta ringgit sebagai penasihat ekonomi Selangor. Saman fitnah difailkan oleh Peguam Cara SN Nair and Partners di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur bagi pihak Perdana Menteri yang menuntut ganti rugi am, pampasan, teruk dan teladan daripada Mahyadin sebagai defendant. Anwar juga memohon injuksi untuk menghalang Mahyadin daripada terus menyebut, menulis, menebikkan atau mengedarkan kata-kata fitnah yang disangkal atau kata-kata yang mempunyai kesan sama atau serupa. Menurut Anwar, kenyataan Mahyadin itu antara lain menggambarkan beliau sebagai seorang yang tidak boleh dipercayai dan tidak jujur seorang pendosa, pembohong, tamak dan munafik. Untuk rekod, Juwairia Zulkifli, setiap usaha politik kepada Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Aminuddin Syari menjelaskan Anwar hanya dibayar nilai token simbolik RM100 setahun untuk perkhidmatannya. Bagi yang takut kepada dosa memfitnah, sila buka rekod rasmi dalam handset Dewan Undangan Negeri Selangor. Selain mengitar semula fitnah lama, bayaran RM15 juta ringgit yang tidak wujud, pimpinan Perikatan Nasional juga membangkitkan mengenai pengampunan beliau yang diberi pada Mei 2020 2018 oleh Yang di-Pertuan Agong ketika itu Sultan Muhammad V. Justru Anwar mengulangi kenyataannya bahawa beliau tidak pernah memohon pengampunan kerana kesalahan yang sudah disabitkan. Sebaliknya Sultan Muhammad V berkenan mengambil inisiatif dan menelpon beliau untuk memberikan pengampunan penuh tanpa syarat kerana baginda mengikuti perkembangan perbicaraan kesnya saya harap yang berhormat khususnya dari Kelantan boleh mohon menghadap Sultan Muhammad kelima saya tidak mohon pengampunan kerana dihukum pengampunan diberi atas pelanggaran prinsip keadilan kita bantah penghakiman yang melanggar prinsip hukum mengada-adakan termasuk dalam kes pertama membuat pertuduhan peristiwa berlaku di bangunan yang belum ada dan memaksa orang lain menjadi saksi atau mengambil siasatan sebelum pun laporan polis dibuat. Saya nak jelaskan di sini, saya sebut ini fakta. Menalipun saya menyatakan, Anwar, saya akan berikan pengampunan penuh kerana saya ikuti per, uh, perkembangan trial saudara clear travesty of justice saya quote ini phrase yang digunakan oleh yang dipertuan agung ialah travesty of justice pelanggaran prinsip keadilan dan oleh demikian saya akan memberi pengampunan penuh sesegera mungkin jelas Anwar Presiden keadilan itu berkata PAS didakwa memainkan persepsi pembebasannya kerana permohonan pengampunan daripada Yang di-Pertuan Agong. Bukannya para pembenci ini memikirkan bagaimana cara untuk menolong rakyat di negeri-negeri yang mereka menjadi pemerintah sebaliknya tidak habis-habis. Mereka berfikir bagaimana hendak menjatuhkan kerajaan pilihan rakyat dan Yang di-Pertuan Agong. Adakah mereka fikir malaikat atid sudah berhenti membuat catatan kejahatan mereka kerana kononnya mereka berstatus ustaz ulama dan tuan guru. Sama-samalah kita mengisafi amaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam firman-Nya bahawa di akhirat nanti anggota badan akan berbicara dan menjadi saksi perbuatan jahat seseorang. Seperti dalam surah Ar-Rahman ayat 41, terjemahannya berbunyi begini. Orang-orang yang berdosa dapat dikenal dari tanda-tandanya lalu dipegang dari atas kepala dan kakinya serta diseret ke neraka. Wallahu a'lam.